Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al Bolkiah Muizzaddin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam petang kemarin berkenan mengurniakan surat-surat watikah pelantikan kepada ketua-ketua perwakilan negara Brunei Darussalam yang baru dilantik dan berkenan menerima surat-surat tauliah pelantikan daripada ketua-ketua perwakilan asing ke negara Brunei Darussalam yang baharu. Kebawah Dunia Maha Mulia mula-mula berkenan mengurniakan surat-surat watika pelantikan kepada puan yang terutama Nur Alizan binti Abdul Mumin, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Kesultanan Oman. Puan yang terutama Megawati binti Dato Paduka Haji Manan, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Filipina. Dan puan yang terutama Latifah binti Zaini, Wakil Tetap Negara Brunei Darussalam ke ASEAN di Jakarta, Republik Indonesia. Kebawah Dulia Maha Mulia seterusnya berkenan menerima surat-surat tauliah pelantikan daripada Puan Yang Terutama Irma Said Muhammad Al-Khatiri, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kesultanan Oman ke negara Brunei Darussalam. Tuan yang terutama Lim Hock Seng, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kemboja ke negara Brunei Darussalam. Dan Tuan Yang Terutama Mikhail Vladimirovich Baranov, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Persekutuan Rusia ke negara Brunei Darussalam. Selepas majlis-majlis tersebut ke bawah Dulia Mahamulia berkenan, menerima mengadap ketua-ketua perwakilan negara Brunei Darussalam yang baru dilantik dan ketua-ketua perwakilan asing ke negara Brunei Darussalam yang baharu. Juga hadir yang berhormat Dato Seri Setia Awang Haji Erwan bin Pihin Dato Pekerma Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Berikut kita saksikan sorotan detik-detik penting ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan mengurniakan surat-surat watikah pelantikan dan berkenan menerima surat-surat tauliah pelantikan ketua-ketua perwakilan yang baru dilantik. Solat dilihat sebagai ibadah yang mampu membangunkan potensi, motivasi dan prestasi diri kerana solat mampu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Perkara tersebut antara dikongsikan dalam ceramah bagi majlis sambutan Isra dan Mi'raj, anjuran jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya. Majlis berlangsung di Jabatan Perdana Menteri. Hadir yang berhormat Pihin Dato Laila Raja Meja Jeneral Bersara Dato Peduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua dan yang berhormat Dato Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kawangan dan Ekonomi Kedua. Juga hadir Dato Seri Paduka Awang Haji Mat Satejo bin Sokiau, Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri dan Datuk Seri Paduka Awang Haji Sufian bin Haji Sabtu Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Ceramah bertajuk bersabar, berikhtiar, bertawakal dan berdoa menghadapi ujian sembah yang meraih reda Allah disampaikan oleh Dr. Awang Muhammad Helmi Baihaki bin Haji Awang Yusof pencarah Universiti Islam Sultan Sharif Ali. Ceramah juga menekankan mengenai fokus utama tema iaitu sembah yang meraih reda Allah. Majlis yang sama juga diadakan oleh Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Kenaziran Sekolah-Sekolah dan Jabatan Pengajian Tinggi. Hadir yang berhormat Datin Seri Setia, Dr. Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Tazkirah khas bertajuk bersabar, berikhtiar, bertawakal dan berdoa menghadapi ujian sembahyang meraih reda Allah disampaikan oleh Dayang Siti Juhaida binti Haji Bujang, Pegawai Ugama Pusat Dakwah Islamiah. Majlis berlangsung di Kementerian Pendidikan. Sebagai rakyat kebawah bawah Duliah Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, bekerjasama dan bersatu padu amat diperlukan dalam memastikan keamanan yang dinikmati selama ini dapat dikekalkan melalui perpaduan, hormat menghormati, toleransi sesama masyarakat dan berpegang teguh kepada falsafah Melayu Islam Beraja. Perkara demikian ditekankan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri pada majlis penyampaian sijil taraf kerakyatan kali ke-36. Majlis berlangsung di Dewan Chancellor Universiti Brunei Darussalam. Undang-undang dan peraturan-peraturan yang berkuat kuasa hendaklah dipatuhi demi memelihara dan mempertahankan kedaulatan, keamanan dan keselamatan bagi kesejahteraan hidup rakyat dan penduduk di negara ini, termasuk memberi sokongan kepada dasar-dasar yang telah digubal oleh kerajaan sebagai satu elemen yang penting dalam menjalankan sistem takbiran dan pemerintahan sesebuah negara. 659 orang penerima sijil taraf kerakyatan mendapat limpah kurnia perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia antara yang hadir ahli-ahli majlis mesyuarat negara semasa ditemu bual para penerima menzahirkan rasa syukur dan menjunjung kasih ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Saya ingin menyembahkan ucapan setinggi-tinggi menjunjung kasih tidak terhingga ke hadapan majlis kebawah duli yang maha mulia kerana telah melimpahkan kurnia perkenan sebagai rakyat beginda penggunaan ini amatlah bermakna dalam hidup keluarga saya. Hamba kebawah duli tuan Patik menjunjung kasih ke hadapan majlis kebawah duli yang maha mulia kerana telah memperkenankan menjadi rakyat hamba kebawah duli tuan Patik rasa bersyukur dan gembira di atas perkenan menjadi rakyat. Negara Brunei Darussalam dan Jepun komited mempromosikan keamanan dan kemakmuran rantau. Pertukaran rakyat sentiasa menjadi asas kepada hubungan persahabatan antara kedua-dua buah negara. Jumlah pelancong antara kedua-dua buah negara juga semakin meningkat terutamanya selepas pelonggaran kawalan sempadan dan penyambungan semula penerbangan terus Brunei ke Jepun pada tahun lalu. Perkara itu antara yang digariskan oleh Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun ke negara Brunei Darussalam pada majlis resepsi sempena ulang tahun Hari Keputeraan yang ke-63 ke bawah Dunia Maha Mulia Emperor Jepun. Majlis berlangsung malam tadi di Royal Berkshire Hall, Royal Brunei Polo and Riding Club dirodong. Mewakili Kerajaan Kebawah Dulia Duli Yang Maha Mulia Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr Dayang Hajarul Maisah binti Haji Muhammad Saleh Menteri Pendidikan. Tuan yang terutama, Mayor Toru dalam ucapannya juga menekankan negara Brunei Darussalam dan Jepun menikmati hubungan ekonomi yang makmur. Sejak kemerdekaan negara Brunei Darussalam, Jepun telah menjadi rakan perdagangan terbesar negara dengan ekspor LNG sentiasa menjadi asas kepada perkongsian kedua-dua buah negara. Lebih RM314,000 diterima oleh Urus Tia Jawatan Kuasa Tabung Kemanusiaan Banjir Pakistan 2022 yang dibukakan selama 3 bulan bermula 15 Oktober 2022 hingga 12 Januari 2023. Kemarin diadakan Majlis Penyerahan Derma SMS Brunei Perihatin bagi tabung berkenaan yang diterima oleh Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim Setia usaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama selaku pengurusi bersama Tabung Kemanusiaan Banjir Pakistan 2022. Majlis berlangsung di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Lebih rm ringgit berjaya dikutip melalui 112 peti tabung yang ditempatkan di Masjid Surau dan Balai Ibadat di seluruh negara. Manakala syarikat Data Stream Digital sendirian berhad menyerahkan lebih RM90,000 hasil kutipan derma pelanggannya dan sumbangan RM5,000 dari syarikat tersebut. Sementara itu, Progresif sendirian berhad menyerahkan lebih RM14,000 hasil kutipan derma pelanggannya dan sejumlah RM3,500 dikutip melalui Imagine sendirian berhad. Sempena memperingati penubuhan Jabatan Penjara ke-69 tahun yang diraihkan setiap 1 Mac lewat petang kelmarin Jawatan Kuasa Keagamaan Jabatan Penjara mengadakan Majlis Doa Kesyukuran. Antara yang hadir, Awang Salminan bin Haji Borot, Setia Usaha Tetap Keselamatan dan Kesejahteraan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Sembahyang Fardu Maghrib dan Sembahyang Sunat Hajat Berjemaah serta doa kesyukuran dipimpin oleh Pengiran Muhammad Nur Firdaus bin Pengiran Matusin, Imam Masjid tersebut. Berhadapan dengan dunia digital yang sangat mencabar dan arus globalisasi telah membentuk hala tujuh baharu kepada sistem pendidikan. Semua itu, para guru perlu mengukuhkan dan meningkatkan pengetahuan dan kemahiran pedagogi abad ke-21. Timbalan Setia Usaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan berucap demikian pada pembukaan rasmi program induksi bagi tenaga pengajar baharu. Menurut Awang Aliodin bin Haji Abdul Rahman, Para guru memainkan peranan yang penting dalam proses pengajaran dan pembelajaran di bilik darjah. Program merupakan inisiatif Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Pengurusan Pendidik untuk mendedahkan para peserta kepada aspek-aspek penting dalam kerjaya sebagai seorang tenaga pengajar dan sebagai penjawat awam di Kementerian Pendidikan. 120 tenaga pengajar baharu menyertai program yang akan berakhir pada 6 Mac depan majlis berlangsung di pusat persidangan antarabangsa berakas. Sesi kedua halakah syariah bimbingan solat sempena Isra Mi'raj Anjuran Kolej Universiti Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB melalui Fakulti Syariah diteruskan lagi malam tadi di Masjid Kampung Belimbing Subuk. Yeah. Halakah disampaikan oleh Dr. Haji Adenan bin Haji Basar, Raes Kupu SB. Halakah bertujuan bagi meningkatkan kefahaman dalam kalangan jemaah mengenai kewajipan melaksanakan solat fardu lima waktu dengan betul menurut mazhab syafi'i. Halakah bimbingan akan diteruskan lagi pada 3 Mac ini di Masjid Hasanah Bolkiah dan Masjid Kampung Birau di daerah Tutong. Mayat seorang lelaki berusia 57 tahun yang hilang dan dipercayai terjatuh dari perahu dalam kejadian di kawasan Tanjung Puaka, Pancang 35, Batu Apoy Lama, Daerah Temburong telah ditemui kira-kira pukul 3 petang kemarin. Mangsa Awang Jeffrey bin Haji Abdul Ghaffar ditemui oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Operasi G dan dibawa ke Hospital Pengiran Isteri Hajah Mariam, Temburong. Menurut saksi kejadian, perahu mangsa berputar-putar dan mangsa dipercayai jatuh ke sungai. Perubahan waktu operasi perkhidmatan talian harapan 145 bermula hari ini 1 Mac 2023. Talian harapan 145 akan beroperasi setiap hari sepenuh masa iaitu 24 jam Menurut siaran akhbar Kementerian Kesehatan, talian harapan 145 dikendalikan oleh profesional kesehatan mental dari Kementerian Kesehatan yang terlatih dan bertalia. Talian berkenaan menyediakan empat perkhidmatan iaitu memberikan maklumat mengenai perkhidmatan-perkhidmatan kesehatan mental yang terdapat di negara Brunei Darussalam memberikan hikmat nasihat atau kaunseling dalam menangani situasi atau tekanan yang menyebabkan gangguan mental atau emosi, memberikan khidmat kecemasan dan bantuan kepada para pemanggil yang berada dalam krisis kesihatan mental yang boleh membawa kepada masalah psikologikal atau berfikir untuk membunuh diri dan memberikan khidmat nasihat dan membantu mereka yang memerlukan panduan untuk menangani sebarang masalah kesihatan mental yang dialami termasuk panduan nasihat yang dapat diberikan untuk mencegah seseorang yang berfikiran untuk membunuh diri dari melakukannya. Maklumat lanjut mengenai perkhidmatan-perkhidmatan kesihatan mental di negara Brunei Darussalam hubungi talian harapan 145, talian Darussalam 123 atau lairi lawan sesawang Kementerian Kesihatan di www.moh.gov.bn dan mengikuti media sosial at atau at th145.bn. Jabatan Pengangkutan Darat JPD memperkenalkan ciri tambahan terbaru dalam laman sesal perkhidmatan nombor ku, iaitu ciri nombor selari tawaran terbuka dan penahanan bermula hari ini. Ciri nombor selari tawaran terbuka akan membolehkan orang ramai untuk memilih dan membeli tanda pengenalan nombor selari melalui proses tawaran terbuka secara langsung sepenuhnya melalui tak dalam talian. Pembayaran boleh dibuat secara dalam talian dengan jumlah RM125 bagi setiap satu tawaran tanda pengenalan kenderaan TPK. Manakala ciri penahanan, orang ramai boleh membuat penahanan nombor TPK dengan kadar bayaran RM20 bagi tempoh satu tahun sebarang pertanyaan hubungi talian 245-1990 atau 245-1991, WhatsApp ke 718-1641 atau talian Darussalam 123 atau melayari laman sesawang dan Instagram JPD. Seorang lelaki rakyat tempatan dicatuhi hukuman denda oleh Mahkamah Majlis Bandar Seri Begawan atas satu pertuduhan di bawah Seksyen 146, Kurung 1 Kurung D Perintah Eksais 2006. Muhammad Nasro Hafiz bin Mohaimin berusia 26 tahun didapati bersalah memiliki 108 botol minuman keras pelbagai jenis Tertuduh mengaku bersalah dan dijatuhi hukuman denda sebanyak RM17,300 atau 13 bulan pemenjaraan jika gagal membayar denda. Semua barang tegahan dirampas untuk diserahkan ke pihak penguatkuasa undang-undang bagi tujuan dimusnahkan. Tangkapan dijalankan oleh pasukan Paris di Raja Brunei, Cawangan Temburong pada 18 Ogos 2021 di kawasan Kampung Sungai Besar. Siaran akhbar COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Satu kes berada dalam kategori 4. Kementerian Kesihatan memaklumkan 85 kes disahkan sembuh. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 88%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 62.7%. Dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 79.1%. Sukan. Saingan bola sepak Liga Perdana Singapura berlangsung malam tadi menyaksikan pertemuan Geylang International bertemu Young Lions. Dalam aksi yang berlangsung di Our Tampines Hub itu, Geylang International menewaskan Young Lions 4-2.